Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi amma ba'd. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita dengan tafsir Al-Quranul Karim, siri yang ke-389 yang akan membahas ayat 53 hingga 57 dari surat Yusuf. Ada lebih nota, ada yang belum dapat depan habisnya. Allah. Iya. Nah, hadirin dan hadirat, sebelum kita terjemah dan tafsirkan, marilah kita baca dulu bersama. Tolong ikuti. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa ma ubarri'u nafsi innan nafsa la'ammaratun bis-su'i illa ma rahima rabbi. Inna rabbi ghafurur rahim. وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين. قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين وأجر الآخرة خير للذين آمنوا وكانوا يتقون. Pada ayat-ayat sebelum ini Allah SWT telah menerangkan pengakuan Zulaikha, isteri Al-Aziz, bahwa dialah yang membujuk dan merayu Yusuf, sedangkan Yusuf pula adalah seorang yang benar, jujur dan suci, serta tidak terlintas di hatinya berbuat khianat terhadap majikannya. Dalam ayat-ayat berikutnya Allah menerangkan bahawa keterlanjurannya itu disebabkan memang nafsu manusia cenderung kepada berbuat dosa dan kesalahan. Selanjutnya ekoran dari peristiwa itu, dan terserlahlah betapa jujur dan setianya Yusuf. Akhirnya raja berkenan mengangkat Yusuf sebagai salah seorang menteri. Akhirnya Yusuf keluar dari penjara dan diangkat menjadi menteri. Ustaz teruskan dengan terjemahan ayat. Dan aku tidak membebaskan diriku dari kesalahan, karena sesungguhnya nafsu itu selalu menyuruh kepada kejahatan, kecuali nafsu yang diberi rahmat oleh Tuhanku. Sesungguhnya Tuhanku Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Tafsiran ayat. Dengan perasaan sangat terharu dan menyesal yang mendalam,
Zulaikha mengaku bahawa dia tidak dapat membersihkan dirinya daripada keterlanjuran, dan memang dialah yang telah mengkhianati dengan merayu Yusuf ketika suaminya tidak berada di rumah. Dan demi menjaga nama baiknya dan nama baik suami dan keluarganya, dia telah menganjurkan agar Yusuf dipenjarakan. Dia telah melakukan kesalahan berganda. Mengapa disebut berganda? Selain berdusta, dan dia pula yang suruh suaminya memenjarakan Yusuf. Dia berdusta, memfitnah orang jujur, sehingga akhirnya dengan memasukkan Yusuf ke dalam penjara. Zulaikha mengakui bahawa jiwa manusia memang senantiasa cenderung berbuat maksiat karena dorongan hawa nafsu untuk terus dipandang mulia, mempunyai kedudukan, kehormatan dan sebagainya. Demikian sifat manusia pada umumnya, kecuali orang yang telah mendapat rahmat Allah. Itu sebabnya ayat berbunyi, la ammaratun innan nafsa la ammaratun bisu'. Bila kita faham kaedah bahasa, innan nafsa, sesungguhnya nafsu, ammaratun, dari kata amar tadi, perintah pertama dari Allah kan amar. Amar ni perintah. Terdapat pada ayat berapa tadi mula-mula dalam Quran? 21 Al-Baqarah. Tapi bila amar ini dalam bentuk ammaratun, bentuk macam itu menunjukkan bersangat-sangatan. Jadi innan nafsa, sesungguhnya nafsu bersangat-sangatan menyuruh manusia besok berbuat, ya, buat perkara busuk lah. Besok buat perkara tak senonoh. Menggunakan ammaratun, bukan amar. Itu maknanya kecenderungan nafsu, betul tak, senantiasa ke arah yang tidak baik. Itu maksudnya. Baik, kita teruskan. Menurut Imam Al-Qurtubi, para mufassirin berbeza pendapat tentang perkataan di atas, apakah ia diucapkan oleh Zulaikha atau Yusuf. Adapun menurut pendapatku, kata Imam Al-Qurtubi, pendapat yang mengatakan bahawa itu ucapan Zulaikha adalah lebih utama, sehingga kita membebaskan Yusuf daripada menanggalkan kain dan seluarnya. Itu bukan ucapan Yusuf. Pendapat yang kuat itu ucapan siapa? Yang mengatakan nafsu telah mendorongku, itu bukan ucapan Yusuf, tapi ucapan Zulaikha. Dan andai kata pun dikatakan itu perkataan Yusuf, boleh juga, tetapi hendaklah ia ditafsirkan sebagai goresan hati. Hadirin dan hadirat, sebelum ini kan kita ada sebut goresan hati Yusuf. Ada tak keinginan untuk buat perkara itu? Ada. Tapi goresan hati itu kan tidak berdosa. Tetapi dia lebih memilih untuk melayan kehendak Zulaikha atau memilih penjara. Goresan memang ada, tapi dia tidak pilih itu. Oleh sebab itu, kalaupun itu dikatakan perkataan Yusuf, hanya sekedar apa? Goresan hati atau suara hati. Sebagaimana yang telah kita sebutkan ketika menafsirkan wahamma biha, dan Yusuf pun bermaksud melakukan pula pada wanita itu sekedar goresan hati. Syekh Al-Qasimi berkata, aku tidak membebaskan diriku daripada perbuatan khianat. Aku sungguh telah mengkhianatinya ketika berpisah dengannya, sebab aku berkata, apakah pembalasan terhadap orang yang telah bermaksud berbuat serong dengan isterimu selain dipenjarakan atau dihukum dengan azab yang pedih? Ungkapan ini diucapkan oleh Zulaikha
sebagai permohonan kemaafan terhadap apa yang telah berlaku. Sebab semua nafsu senantiasa menyuruh kepada kejahatan kecuali nafsu yang mendapat kasih sayang dan pemeliharaan Allah, iaitu nafsu Yusuf. Syekh As-Sa'di berkata, yang lebih tepat itu adalah ucapan Zulaikha, bukan ucapan Yusuf. Sebab ketika itu Yusuf masih berada di dalam penjara dan tidak hadir. Betul tak? Yang membisikkan kepada suaminya supaya memenjarakan, itu ucapan siapa? Zulaikha tentunya. Sedangkan Yusuf ketika itu dalam penjara. Zulaikha berkata, sesungguhnya nafsu senantiasa mendorong manusia berbuat kejahatan, sebab nafsu adalah kenderaan tonggangan syaitan, kecuali orang yang dilindungi oleh Allah sehingga hatinya senantiasa tenang kepada Tuhannya, cenderung kepada hidayah. Sesungguhnya Tuhanku Maha Pengampun terhadap pelaku dosa jika bertobat, dan Maha Penyayang dengan menerima taubatnya dan memberi taufik untuk melakukan amalan yang saleh. Profesor Wahbah Az-Zuhaili pula menambah, golongan Ahlus Sunnah wal Jamaah menjadikan ungkapan illa man rahima rabbi, kecuali nafsu yang diberi rahmat oleh Allah, sebagai hujah atau dalil bahawa ketaatan dan keimanan kedua-duanya tidak akan terjadi kecuali dengan taufik Allah, restu Allah, izin Allah, dan juga terhindarnya seseorang daripada berbuat jahat tidak akan berlaku kecuali sesiapa yang mendapat rahmat atau kasih sayang Allah. Nah, di sini kalau Ustaz boleh jelaskan sedikit falsafah hauqalah. Tadi falsafah istirja'. Apa dia hauqalah? La haula. Apa dia istirja'? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Falsafahnya kan pengiktirafan kita semua milik Allah dan kepada Allah kita semua akan balik. Itu keyakinan kita bila ditimpa musibah. Itu sebabnya tadi kita hubung kaitkan dengan Allah itu al-witru. Semua makhluk Allah cipta adalah berpasangan atau genap. Tapi walau bagaimana kesemua manusia itu akhirnya, atau makhluk itu semuanya, betul tak kembali kepada yang satu? Itu witir. Okey. Itu istirja' atau hauqalah. Hauqalah, la haula wala quwwata illa billah. Kata ulama tafsir, la haula, tidak ada daya kita, wala quwwata, tidak ada kekuatan kita, kecuali dengan izin Allah. Nah, apa makna la haula? Tidak ada daya kita. Tidak ada daya kita untuk buat apa yang Allah suruh. Wala quwwata, tidak ada kekuatan kita untuk terhindar daripada maksiat. Kesemuanya itu sama ada buat yang baik atau menjauhkan diri dari maksiat, semuanya ada tak kaitannya dengan taufik Allah? Yes, itu maksudnya la haula wala quwata illa billah. Hadirin dan hadirat, hauqalah, power tak? Sampai Nabi katakan la haula wala quwata illa, boleh merawat 100 macam penyakit. Dan penyakit yang paling ringan dirawat oleh hauqalah, iaitu rungsing, sedih, gundah, gelisah. Banyak-banyak baca la haula wala quwata illa billah. Okey, kita teruskan dengan ayat berikut. Dan raja berkata bahawa Yusuf, bawalah Yusuf kepadaku, agar aku memilih dia sebagai orang yang rapat kepada aku. Maka tatkala raja telah bercakap-cakap dengan dia, dia berkata, sesungguhnya kamu mulai hari ini. Maka tatkala raja telah bercakap-cakap dengan dia, dia berkata, siapa dia? Raja berkata, kamu mula hari ini menjadi seorang yang berkedudukan tinggi, lagi dipercayai pada sisi kami. Ini kata-kata raja. Siapa nama raja?
Firaun. Semua penguasa tertinggi Mesir namanya Firaun. Cuma Firaun zaman Nabi Musa kafir. Cuma Firaun zaman Nabi Yusuf ini beriman. Namanya Ar-Rayyan bin Al-Walid. Namanya Rayyan Al-Walid. Mula-mula kafir juga, tapi akhirnya dia masuk Islam setelah mendapat dakwah daripada Yusuf. Okey. Kita teruskan dengan penjelasan berikut. Ayat berikutnya, berkata Yusuf, jadikanlah aku bendaharawan negeri Mesir. Beliau minta jadi bendahara. Sesungguhnya aku adalah orang yang pandai menjaga lagi berpengetahuan. Dalam suasana mengharukan, raja memerintah agar Yusuf dijemput ke penjara dan menghadap ke istana. Di istana, Yusuf menerangkan kepada raja semua pengalamannya semenjak dia tinggal di istana Al-Aziz sampai dia masuk penjara dan akhirnya dapat bertemu muka dengan raja. Mendengar penjelasan Yusuf, timbullah keyakinan di dalam hati raja bahawa dia benar-benar seorang yang jujur dan setia, seorang yang penuh rasa tanggungjawab dan berhati mulia dan berilmu, seorang yang tabah dan kuat imannya. Dan berdasarkan keyakinan itu, maka raja mengumumkan di hadapan pembesar dan pemimpin negara bahawa dia telah mengangkat Yusuf sebagai seorang kepercayaannya. Jangan lupa hadirin dan hadirat, begitu raja bermimpi dan tak ada seorang yang dapat menyelesaikannya, betul tak? Ketika itu seorang banduan yang dipercayai baru teringat ada orang dalam penjara yang pakar dalam mimpi. Masih ingat? Lalu disuruh tak banduan ini memberitahu pada Yusuf? Yusuf langsung memenuhi kehendak raja atau tidak? Tidak. Apa yang Yusuf mau? Beritahu raja, tanya pada wanita-wanita itu. Kan akhirnya timbul pengakuan wanita. Semua wanita kata Yusuf tak buat kesalahan, sama ada besar ataupun kecil. Nah, pada masa yang sama pula dengan pengakuan semua wanita itu, ada tak rasa kebimbangan daripada Zulaikha bila dia menafikan? Masih ingat? Lalu Zulaikha pun membuat pengakuan tak, yang menggoda adalah aku. Nah, baru setelah itu Yusuf buat siasat itu, taktik itu, supaya dia keluar penjara. Jangan ada rasa was-was lagi dia itu pesalah. Betul tak? Itu kita dah bahas dalam kertas sebelumnya. Nah, sekarang setelah itu baru raja suruh panggil Yusuf, keluarkan Yusuf, dan akhirnya betul tak Yusuf jadi orang kepercayaannya? Yes, setelah itu semua. Setelah bertukar pendapat dengan Yusuf mengenai mimpinya dan bagaimana cara terbaik untuk mengatasi musim kemarau yang bakal melanda negaranya, lalu Yusuf memohon kepada raja agar diserahkan kepadanya semua urusan yang berkaitan dengan sektor dan produksi pertanian. Imam Ibnu Katsir berkata, Allah Subhanahu wa taala menerangkan dalam ayat ini bahawa setelah raja yakin akan kesucian Yusuf terhadap semua tuduhan ke atasnya, lalu raja menjadikan Yusuf sebagai orang istimewa di sisinya dan menjadikan sebagai ahli musyawaratnya, dan selanjutnya menjadikannya sebagai orang yang berkedudukan tinggi. Namun Yusuf memohon pada raja agar dia dijadikan sebagai bendaharawan Mesir dan memuji dirinya bahawa dia orang yang amanah, dapat dipercayai dan mempunyai ilmu pengetahuan. Bolehkah memuji diri? Aku ni orang amanah, aku ni banyak pengetahuan. Boleh tak? Nak cakap macam mana lagi? Yusuf cakap begitu. Tapi ada ayat lain mengatakan jangan kamu sucikan dirimu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, jangan kau angkat orang yang meminta pangkat. Macam mana penyelesaiannya?
Itu sebabnya hadirin dan hadirat, Ustaz selalu sebut-sebut ni, bila ayat Quran selain terjemahan perlu tafsir tak? Setelah kita tahu terjemahan hadis perlu syarah tak? Nah, itu maksudnya. Tafsir sangat mustahak. Dalam tafsir kita akan jumpa penyelesaian ulama tafsir. Okey. Syekh Al-Jazairi antara lain berkata, ayat di atas dijadikan dalil kebolehan seseorang yang saleh bekerja bagi penguasa yang kafir. Ayat ini menjadi dalil kebolehan seseorang yang baik-baik, yang saleh bekerja bagi penguasa yang kafir atau penguasa yang banyak melakukan dosa jika pekerjaan itu tidak merosakkan agamanya. Dia merujuk kepada Ar-Rayyan, itu kafir pada asalnya. Tapi Yusuf merasa dia mampu untuk merubah keadaan. Hukumnya boleh tak? Boleh. Itu dijadikan oleh ulama ayat itu sebagai dalil bolehnya kita bekerja walaupun our leader itu orang yang tidak baik, tapi dengan syarat kita diberi kebebasan untuk melakukan sesuai dengan kapasiti atau kepakaran kita. Demikian juga ayat ini menjadi dalil kebolehan meminta pekerjaan tertentu yang dia yakin bahawa dia mempunyai kemampuan untuk melaksanakan dengan baik dan amanah. Dan dalam hal ini Yusuf rasa dia mampu tak? Dia mampu. Ini tidak bermaksud, ini tidak termasuk ke dalam larangan. Tolong ikuti, fala tuzakku anfusakum, maka janganlah kamu mengatakan dirimu suci. An-Najmi 32. Dan juga tidak termasuk ke dalam larangan meminta kedudukan, sebagaimana sabda Nabi, lan nasta'mila ala amalina haza man aradah. Kami sekali-kali tidak akan menggunakan khidmat ke atas tugas kami ini kepada sesiapa pun yang menginginkannya. Maknanya meminta pangkat, kedudukan, posisi tak boleh. Hadis riwayat Imam Muslim. Cuma kata ulama tafsir, ayat yang menyebut tentang permintaan Yusuf itu tidak termasuk dalam larangan itu. Profesor Wahbah Az-Zuhaili menyebut lebih clear lagi, adapun larangan di dalam ayat fala tuzakku anfusakum, janganlah kamu mengatakan dirimu suci, An-Najmi 32, ia membawa makna larangan ke atas orang-orang yang mensucikan dirinya padahal dia sendiri mengetahui bahawa dirinya tidak suci. Dia penipu, dia tidak pandai, lalu minta tugas-tugas tertentu. Atau sedangkan maksud hadis Nabi fala tas'alil imarah, jangan kamu meminta kedudukan atau pangkat, hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Ini pula kata Profesor Wahbah Az-Zuhaili, larangan ke atas orang-orang yang tidak yakin dapat melaksanakan tugas tersebut karena kelemahannya atau dia minta pangkat tersebut dengan tujuan untuk mencari kemasyhuran atau lebih kepada kepentingan diri sendiri. Boleh faham? Jadi kita boleh faham itu melalui tafsiran. Wujud tak orang yang kadang-kadang ingin pangkat karena ingin mendapat populariti? Ada. Yang itu tu jangan. Dan ayat selanjutnya, dan demikianlah kami memberikan kedudukan kepada Yusuf di negeri Mesir. Dia berkuasa penuh, pergi menuju ke mana saja dia kehendaki di bumi Mesir itu. Kami melimpahkan rahmat kami kepada siapa yang kami kehendaki, dan kami tidak menyia-nyiakan pahala orang-orang yang berbuat baik. Demikianlah Allah mengatur tahap demi tahap untuk menempatkan Yusuf pada posisi yang tinggi dan terhormat di negeri Mesir, dan berkuasa penuh di setiap pelosok negeri itu sesuai dengan sunnahnya yang dimulai dengan mimpinya melihat 11 bintang, matahari dan bulan semuanya sujud kepadanya, yang menyebabkan ayahnya sangat sayang kepadanya, dan karena itu pula saudara-saudaranya bertambah dengki dan iri hati terhadapnya
kemudian dimasukkan ke dalam perigi, lalu dipungut oleh kafilah dagang yang selanjutnya, menjualnya sebagai budak kepada penguasa Mesir dengan harga yang sangat murah. Kemudian dia digoda oleh isteri menteri yang akhirnya difitnah hingga masuk penjara. Dalam penjara dia berdakwah, mengajak manusia kepada mentauhidkan Allah dan mampu mentadbirkan mimpi. Lihat, semua itu betul tak pernah dilalui oleh Yusuf? Struggle. Syekh As-Sa'di berkata, disebabkan oleh beberapa faktor di atas dan ujian demi ujian yang dilaluinya, akhirnya Allah Subhanahu wa taala anugerahkan Yusuf kedudukan yang tinggi dan nikmat yang sangat luas sebagai rahmat daripada Allah, yang bukan saja kenikmatan itu di dunia, Yusuf bebas pergi ke seluruh pelosok negeri Mesir, tetapi juga ganjaran di akhirat. Itu sebabnya bila kita ditimpa apa-apa musibah, tuduhan dan macam-macam, jangan lekas putus asa, asalkan kita yakin kita di pihak yang benar. Betul tak? Nah, Imam Ibnu Katsir berkata, demikianlah kami memberikan kepada Yusuf kedudukan yang tinggi dan luas, sehingga boleh bebas pergi ke mana saja dia kehendaki di negeri Mesir. Padahal sebelumnya beliau melalui kehidupan yang sempit, dilempar oleh saudara-saudaranya ke dalam sumur, di dalam penjara sebagai banduan akibat fitnahan isteri Al-Aziz Zulaikha. Raja Mesir yang bernama Ar-Rayyan dan bin Al-Walid telah menganugerahkan kepada Yusuf kedudukan yang tinggi sebagai pengganti kedudukan suami Zulaikha yang membelinya sebagai budak. Rupanya posisi Yusuf betul-betul mengambil tempat Al-Aziz. Nah, Ustaz, Al-Aziz ke mana? Ada yang mengatakan telah mati. Ada yang mengatakan setelah raja dengar itu semua pengakuan Zulaikha, dia yang menyuruh suaminya supaya memenjarakan Yusuf, dia resign. Maksudnya, Ustaz, dia dipecat. Begitu dipecat, Yusuf menempatkan tempatnya. Dan pada malam itu juga Al-Aziz mati. Terkejut agaknya. Raja Mesir yang bernama Rayyan bin Al-Walid telah menganugerah kepada Yusuf kedudukan yang tinggi sebagai pengganti kedudukan suami Zulaikha yang membelinya sebagai budak. Raja Ar-Rayyan akhirnya memeluk Islam berkat dakwah Yusuf. Alhamdulillah. Demikianlah menurut Mujahid, salah seorang ulama tafsir zaman silam. Tolong ikuti, ini ayat yang terakhir. Wala ajrul akhirah khairul lilladzina amanu wa kanu yattaqun. Dan sesungguhnya pahala di akhirat itu lebih baik bagi orang-orang yang beriman dan selalu bertakwa. Selain balasan di dunia, Allah menyediakan pula di akhirat balasan yang lebih berharga dan lebih membahagiakan bagi orang-orang yang tetap beriman dan senantiasa bertakwa kepadanya, yaitu syurga Jannatun Naim yang terdapat di dalamnya segala macam nikmat dan kesenangan yang belum pernah dilihat oleh mata, belum pernah didengar oleh telinga, dan belum pernah terlintas di dalam hati manusia. Imam Al-Qurtubi berkata, apa yang Allah akan berikan kepada Yusuf di akhirat lebih baik dan lebih banyak daripada apa yang dia diberikan di dunia, karena ganjaran di akhirat kekal abadi, sedangkan ganjaran di dunia sangat terbatas. Betul tak? Menurut zahir ayat, ganjaran yang dijanjikan itu bersifat umum untuk seluruh manusia yang beriman dan bertakwa. Menurut Imam Al-Mawardi, kata mufassirin, para mufassirin berbeza pendapat tentang anugerah Allah kepada Yusuf, kepada Yusuf dua pandangan. Pertama, sebagai ganjaran daripada Allah di atas kesabaran Yusuf menghadapi segala bentuk ujian yang dilaluinya. Yusuf layak tak mendapat ganjaran berkat kesabarannya? Itu satu. Yang kedua, pandangan yang kedua, ganjaran yang akan diberi pada Yusuf adalah sebagai anugerah
daripada Allah. Anugerah tersebut adalah kurnia daripada Allah untuk Yusuf, dan kurniaan itu berkekalan hingga akhir hari akhirat, hingga hari akhirat. Hadirin dan hadirat, Nabi pernah sebut, tidaklah sekali-kali amalmu yang memasukkan kamu ke dalam syurga. Nah, kalau begitu, yang memasukkan kita ke dalam syurga, kalaulah bukan amal kita, apa dia? Rahmat Allah. Itu sebabnya begitu Nabi membuat statement tersebut, tidaklah la yudkhila amala ahadikum la yudkhila amalukum al jannah. Tidaklah sekali-kali amalanmu yang memasukkan kamu ke dalam syurga. Sahabat bertanya, wala anta ya Rasulullah, apakah Tuhan juga demikian? Bukan amal Tuhan yang memasukkan Tuhan ke dalam syurga? Nabi jawab, wala ana. Maksudnya, aku juga demikian. Bukan amalku yang masukkan ke dalam syurga, tapi yang masukkan aku adalah rahmat Allah. Ini dia. Tapi hadirin dan hadirat, ini tidak bermakna kalau nak masuk syurga tak payah beramal. Samalah hukumnya, Ustaz haus. Kalau minum hilang dahaga, yang menghilangkan dahaga siapa? Namun minum air perlu tak? Okeylah, Ustaz tak minum. Ustaz dah minum tadi. Sebab apa? Walaupun yang menghilangkan dahaga adalah Allah, tapi ada tak peranan air? Air sebagai apa? Sebab untuk hilang dahaga. Oleh sebab itu, amal hanya sekedar amal, bukan memasukkan kita ke syurga, yang memasukkan rahmat Allah. Namun beramal perlu tak? Karena amal adalah sebab untuk masuk syurga. Macam itu dalam akidah kita. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Bahagian mana? Syekh Al-Jazairi berkata, Allah Subhanahu Wa Taala berjanji di dalam ayat di atas bahawa bagi orang yang berbuat ihsan akan mendapat ganjaran di dunia dan di akhirat. Dan Allah Subhanahu Wa Taala mengkhabarkan bahawa ganjaran di akhirat lebih baik bagi mereka yang beriman dan bertakwa. Allah menggalakkan agar hamba-hambanya yang beriman dan bertakwa, sebab hanya dengan memiliki dua sifat tersebut barulah seseorang itu layak mendapat kedudukan sebagai wali-wali Allah. Nah, Ustaz pernah sebut syarat untuk jadi wali ada berapa? Dua saja. Apa dia? Iman dan takwa. Ini rujukannya. Nah, bila Ustaz bercakap, Ustaz bawa kepada rujukan Allah yang kata. Jadi tak timbul yang kita itu dengar cakap Ustaz. Yang kita dengar sebenarnya cakap siapa? Betul tak? Semua percakapan Allah tak ada yang tersalah. Ini ayatnya, tolong ikuti. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun alladzina amanu wa kanu yattaqun. Ingatlah, sesungguhnya wali-wali Allah itu tidak ada kekhawatiran terhadap mereka dan tidak pula mereka bersedih hati, yaitu orang-orang yang beriman dan mereka selalu bertakwa. Mudah-mudahan kita diberi oleh Allah kedua-dua sifat ini. Walaupun orang tak panggil kita wali, kita sebenarnya di sisi Allah adalah wali Allah. Sebab Allah mensyaratkan untuk jadi wali, ada berapa syaratnya? Dua, iman dan takwa. Muhammad bin Ishaq diambil pandangan beliau ini oleh Imam Ibnu Katsir. Imam Ibnu Katsir yang menulis kitab tafsir Ibnu Katsir, yang nama kitabnya itu, tolong ikuti, Tafsirul Quran Al-Azim oleh Imam Ibnu Katsir. Tafsir Ibnu Katsir adalah termasuk tak kelompok tafsir yang muktabar. Di antara kelebihan tafsir Ibnu Katsir, di antara tafsir yang paling bersih dari Israiliyat. Faham makna Israiliyat?
iaitu kisah-kisah yang dimasuki oleh orang-orang Bani Israel. Tafsir Ibnu Katsir. Itu sebabnya boleh perhatikan mana-mana nota, Ustaz ambil pandangan Ibnu Katsir dahulu. Okey, Imam Ibnu Katsir mengambil pendapat Muhammad bin Ishaq. Apa kata beliau? Ketika Yusuf memohon kepada Raja Ar-Rayyan agar beliau diangkat menjadi bendaharawan negara karena beliau seorang yang amanah dan mempunyai ilmu pengetahuan tentang itu, lalu raja bersetuju dan menempatkan Yusuf pada posisi iftir atau kitfir. Itu nama suami Zulaikha. Siapa nama Al-Aziz? Hadirin dan hadirat, Al-Aziz bukan nama orang Abdul Aziz. Al-Aziz maknanya dalam bahasa Arab hari ini Al-Wazir. Apa dia? Menteri, penguasa. Al-Aziz itu bukan nama orang, nama jawatan. Namanya Itfir atau Qitfir. Sedangkan Zulaikha pula nama lainnya adalah Ra'il bin Ra'abil. Ada dua. Cuma yang paling popular dari dua nama itu, nama apa? Nama Zulaikha. Jadi raja bersetuju tak untuk menempatkan Yusuf di tempat Itfir? Setuju tak? Siapa Itfir atau Qitfir? Adalah suami Zulaikha atau Ra'il bin Ra'abil. Ada pendapat yang mengatakan bahawa Qitfir diturunkan dari pangkatnya dan meninggal dunia pada malam itu juga. Selanjutnya Raja Ar-Rayyan mengawinkan Yusuf dengan Zulaikha. Ini pertanyaan yang ditunggu-tunggu. Ini bukan Ustaz cakap ya, Ustaz kutip atau nukil dari situ. Selanjutnya Raja Ar-Rayyan mengawinkan Yusuf. Bukan raja kahwin dengan Zulaikha ya, mengawinkan. Beza tak kahwin dengan mengawinkan? Allahu Akbar. Kahwin lain, mengawinkan lain. Mengawinkan Yusuf dengan Zulaikha, dia dikatakan bahawa pada malam pertama perkahwinannya Yusuf berkata kepada Zulaikha, bukankah ini lebih baik daripada apa yang kamu inginkan sebelumnya? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Zulaikha menjawab. Coba dengar jawaban Zulaikha. Ini romantik. Wahai orang yang benar, janganlah engkau mencerca aku. Aku dulunya memang kelihatan cantik rupawan pada hal keduniaan, tetapi suamiku seorang yang tidak menggauli wanita. Maknanya mati pucuk. Sedangkan aku lihat pula pada dirimu. Ini Ustaz kata, tak ikut kelas ini memang rugi. Sedangkan aku lihat pula, sudahlah suamiku mati pucuk, aku lihat pula pada dirimu terdapat ketampanan anugerah Allah. Ada pandangan yang mengatakan bahawa Yusuf dapati Zulaikha dalam keadaan masih perawan. Hasil perkahwinan dengan Zulaikha, maka Yusuf telah dianugerahkan 2 orang anak lelaki. Tolong ikuti, Ifrathim bin Yusuf wa Misha bin Yusuf. Kedua-dua anak lelaki ini hasil perkahwinan Yusuf dengan Zulaikha. Selanjutnya Ifrathim, anak Yusuf ini, Ifrathim pula mendapat 2 orang anak yang bernama Nun, dan inilah ayah daripada Yusha bin Nun. Yusha ini Nabi bin Nun. Dan satu lagi namanya Rahmah. Dan Rahmah ini pula anak Ifrathim, cucu Yusuf yang bernama Rahmah. Inilah pula yang menjadi isteri Nabi Ayub. Allahu Akbar. Isteri Nabi Ayub. Imam Fudail bin Iyad berkata bahawa Zulaikha pernah berkata, tolong ikuti, Alhamdulillahillazi ja'alal abida mulukan bita'atih wa ja'alal muluka abidan bimaksiyatih.
Oh, cantik kata-kata Zulaikha. Segala puji bagi Allah yang telah menggantikan hamba menjadi raja. Yusuf betul tak sebelumnya hamba, akhirnya jadi raja, penguasa karena ketaatannya, dan Allah telah menggantikan raja menjadi hamba karena kemaksiatannya. Maksudnya raja ini istrinya lah, maaf, suaminya Aziz. Kan tadinya ada pangkat, akhirnya menjadi karena kemaksiatannya, terlalu dengar cakap isteri. Profesor Wahbah Az-Zuhaili berkata, Allah Subhanahu wa taala mempersaksikan Yusuf 3 perkara dalam ayat-ayat di atas. Pertama, beliau tergolong orang-orang yang berbuat ihsan, iaitu kita boleh lihat dari firman Allah, tolong ikuti, minal muhsinin. Dan yang kedua, Yusuf tergolong orang yang beriman dan bertakwa, minal mu'minin. Sedangkan pada ayat yang lain, beliau tergolong ke dalam orang-orang yang ikhlas, innahu min ibadinal mukhlasin. Dan di antara penyebab utama beliau mendapat penyaksian Allah ialah berkat kesabaran beliau menghadapi ujian Allah Azza wa Jalla, taat, takwa, ikhlas dalam beramal, serta kebersihan hati dari sifat dengki dan iri hati. Semoga kita semua diberi oleh Allah taufiknya untuk memiliki sifat-sifat terpuji tersebut. Amin ya rabbal alamin. Ustaz kira cukup sampai di sini. Kita sambung minggu hadapan. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.